Sebanyak 150 juta ringgit lagi peruntukan tambahan disalurkan kepada Geran Khas Prihatin GKP di bawah Pakej Bantuan Khas Perlindungan Ekonomi dan Rakyat Malaysia atau PERMAI bagi membantu perusahaan kecil dan sederhana PKS menurut Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz. Kementerian Kesihatan memaklumkan 17 kluster baru dikesan pada Rabu dengan 15 kluster membabitkan tempat kerja. Manakala 2 kluster lagi ialah kluster komuniti. Sindiket pemalsuan slip saringan COVID-19 dikenali geng Habib yang didalangi warga Pakistan tumpas susulan penahanan beberapa individu di beberapa lokasi termasuk lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA Sepang. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.